Anjing, cuk. Wih, geren lagi, cuk. Geren lagi, cuk. Anjing. Astagfirullahaladzim. Geren lagi, cuk. Asia. Keren lagi. Mari semua dansa denganku. Dekap aku 10 anjir. Geren lagi bosku, geren lagi. 10 anjir. Geren lagi bosku, keren lagi bos. Ini dia bosku, keren lagi bosku. Geren lagi cok, cok. Geren lagi cok, anjing. Makan tuh cok. Skater lagi, skater cok. Tambar. 11B cok. Yes, oke, okay, everybody.